2025. Tambahkan saya ucapkan tahniah kepada pihak kerajaan kerana berjaya untuk mencari satu lagi sumber baru bagi ekonomi negara. Walaubagaimanapun kerana ini merupakan satu industri baru, saya ingin merujuk terus kepada rang undang-undang kepada uh, rang undang-undang yang pertama berkaitan dengan uh, section 5 yang menyebut standard uh, 5C, 5C yang menyebut apa-apa standard yang dikendaki yang ataupun dikeluarkan oleh mana-mana badan -mana yang diiktiraf oleh Perikatan kebangsaan dan antarabangsa. Soalan saya ialah apakah badan dan standard kebangsaan yang telah pun dikeluarkan oleh kerajaan berhubung dengan perkara ini. yang pertama. Yang kedua disebut tentang uh, bawah section 14. Pelantikan entiti technical competent. Pemerakan karbon di bawah 41A, B, pengangkutan karbon dioksida, penggunaan karbon dioksida, penyimpanan luar pesisir karbon dioksida dan penyimpanan daratan karbon dioksida. Soalan saya ialah apakah agensi yang sekarang ini yang mempunyai bidang kuasa yang telah pun dilatih dan berapa ramaikah pakar yang wujud dalam kesemua agensi-agensi yang telah pun disebutkan dalam 14.1 A hingga E ini. Khususnya berkaitan dengan uh, di bawah uh, di bawah seksyen 19.1 yang menyebut bahawa pengimportan karbon dioksida yang diperangkap di luar Malaysia tidak boleh melainkan jika projek itu mematuhi kriteria penerimaan arus karbon dioksida yang dinyatakan di bawah seksyen 28. Soalan saya ialah di bawah Seksyen 28 menyebut secara umum jadi apakah garis panduan yang terperinci yang akan digunakan pakai sebelum kita meluluskan rang undang-undang ini. Ini merupakan satu perkara baru yang memerlukan satu penjelasan yang lebih tuntas kepada semua pihak. Dan kita lihat juga dalam akta ini banyak menyebut tentang obligasi-obligasi. Soalan saya ialah bagaimana tentang kesalahan-kesalahan. Kita lihat di bawah Seksyen 52 dan section 48 menyebut bahawa pendakwaan boleh dibuat dengan keizinan penulis bertulis pendakwa raya. Soalan saya ialah sekiranya ini hanya dibuat di bawah kuasa menteri tanpa dijelaskan kerana kita lihat dalam section-section lain, dalam akta-akta lain kebanyakan kesalahan hukuman dibuat secara perinci dalam akta tersebut bukan dibuat secara peraturan sebagaimana ini dan saya kira sebelum ini diwartakan ianya harus juga di bentangkan di parlimen supaya kita dapat lihat penjagaan ketelitian perincian tentang perkara ini. Juga saya ingin bertanya pada pekerjaan berkenaan dengan penarikan diri Amerika Syarikat daripada perjanjian Paris yang bakal berkuasa pada 27 Januari 2026 dijangka meningkatkan pelepasan karbon global dan melemahkan komitmen antarabangsa terhadap perubahan iklim. Bagaimana Malaysia menangani kesan ini khususnya untuk mengurangkan impak terhadap industri, ekspor dan daya saing negara jika negara-negara lain turut mengendurkan komitmen iklim mereka? yang seterusnya berkaitan dengan kesediaan industri dan kapasiti teknikal. Peralihan kepada pasaran karbon memerlukan kapasiti dari segi pelaporan, pemantauan dan pengesahan MRV yang tinggi. Banyak syarikat di Malaysia untuk tengah perusahaan kecil dan sederhana. Tadi disebut mungkin ada beribu-ribu peluang pekerjaan. Soalnya masih di peringkat awal untuk memahami keadaan ini. Jadi bagaimanakah kerajaan bersedia untuk melakukan perkara ini. Yang sebelum ini disebutkan bahawa negeri Sarawak dan Sabah dikecualikan kerana mereka telah mempunyai enactment sendiri. Soalnya ialah adakah negeri-negeri lain sekiranya mereka juga menggobal enactment-enactment tersendiri negeri mereka boleh mengeluarkan diri mereka daripada terikat dengan akta ini. Dan sekiranya itu dibenarkan apakah diberikan penurunan dan perusahaan kuasa negeri dalam penguatkuasaan ini. Contohnya sekarang Sabah dan Sarawak dikecualikan. Apakah penurunan kuasa untuk penguatkuasaan itu diberikan kepada negeri Sabah dan Sarawak. Seterusnya berkaitan dengan di Malaysia kita ada bursa carbon exchange, mungkin carbon exchange berkaitan dengan carbon credit tapi satu perkara berkaitan dengan CCUS. Jadi ini juga saya perlukan jawapan dan yang terakhir walaupun rang undang-undang ini bercakap tentang pemerangkapan carbon, saya juga ingin mengharapkan pihak menteri dapat mempertimbangkan insentif untuk pemerangkapan carbon yang lebih efektif iaitu dari segi penjagaan hutan. Jadi dalam hal ini bagaimanakah kerjasama yang akan dibuat dengan kementerian-kementerian lain khususnya untuk memastikan bahawa pemerangkapan hutan selalu jadi dapat dibuat oleh pihak negara kita dan saya juga mendapat dalam satu laporan itu stern review bahawa pelaburan sekitar 1% KDNK setahun dapat mengurangkan emisi dapat mengelakkan kerosakan ekonomi sehingga 20% KDNK akibat perubahan iklim jika tiada tindakan diambil. Jadi kita boleh membuat akta ini tetapi kita harus memperincikannya kan ini perkara baru dan kita tidak mahu Malaysia terus menjadi tempat penyimpanan dan pembuangan mana-mana sisa yang tak dikendaki oleh negara-negara maju. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Tumpat, Ali Ali Yang Berhormat, Mesyuarat Dewan hari ini